Oke guys, pada petang ini saya akan membuat beruti ukuran 2x2 sepanjang 10 kaki. Ini kayunya guys. Pertama sekali kita akan belah dulu kayu ini kepada dua bahagian. Kita ambil ukuran di tengah-tengah kayunya guys. Oke guys. Oke guys, selepas kita belah, kita akan belah lagi mengikut garisan ini. Garisan ini setebal atau selebar 2 inci. Sebab kita akan buat size 2x2 inci sepanjang 10 kaki. Oke guys.
guys.